Aya. Ayla. Ayla, mama mana mama? Peace, peace. Peace. Ini penyapu. Demi penyapu pula. Ayla, sapu bersih-bersih Ayla. Sapu. Okey. Dah bersih ke? Ya. Dah? Ya ke? Ayla, kasut, kasut. Tunjuk kasut. Wah, kasut baru. Baru. Tu sapu ke mop? Mana Ayla, sapu ke mop tu Ayla? Ana. Ana. Wi. Bye, Ayla, bye bye sini. Bye. Bye. Plankis? Ma. Tengok sini senyum. Senyum.